Ada pun. Yo,
Idrus dengan kawan. Ya tanda tangan. Kira-kira ni apa yang main main main? Kau jalan? Tapi walaupun lagi. Walaupun lagi, ada hang. Ada hang, apa pernah? Hang tunggu jangan nama talang lagi. Kan, no. Hang, tunggu dia buat ikan mendarat lagi. Kau, kau tiba ni, kau tiba ni. Kau, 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 k